Ya, dalam video kedua kita adalah kepada Shopee Senggo dan Shopee Ninja pesawat. Jadi bagaimana isi, kita juga sambung daripada video ke yang kedua. Di sini kita tambah alamat, kemudian di bahagian sini, di sini ni kita gunakan kod kita sendiri. Tapi belakang dia ada MBI. Contoh, kalau kita punya kod ialah S, okay, 1298, kemudian MBI Malaysia, ke Malaysia, letak bagi sekejap. Ini. Kalau untuk Ninja, kita copykan. Kemudian di bahagian sini, kita kasih pastekan di sini. Dan di sini, bahagian pilih ni, kita sama juga. Pertama, kita pilih dulu Guangdong. Guangdong. Kemudian, sudah Guangdong, kita pilih nampak di Shenzhen. Shenzhen. Kemudian, ketiga, kita akan dapat yang terhujung ni, Longkangqi. Okey. Lepas tu, kita tengok di sini. Sampai saja. Pertama ialah ini. Kedua, ke ni. Longkang. Ketiga ialah Pujie, Jie Tau. Kita tengok sini. Longkangqi. Pujie. Kita tengok di sini ada ni. Ini. Klik ini. Kemudian, confirm. Yang di bahagian sini, kita akan copykan yang ini satu. Copy ini yang ketiga ini. Kita akan copy di bahagian sini. Kemudian, kita masukkan kod adalah 518129. 518129. Dan phone number letak 188-2084-1110. Okay. Kalau kini kita tidak set default pun boleh. Kalau default, next dia akan automatik sini. Kita boleh klik di satu. Kemudian confirm, dia akan keluar di sini. Kita jumpa video yang seterusnya untuk set kepada Warehouse GD 012-878-2388 daripada Pakar Import.